Hi guys, welcome to Teacher Narin's channel Simply Biology. Pada hari ini kita akan berbincang tentang satu topik yang menarik, yang penting dalam Tingkatan Lima. Uh, Silibus tingkatan 5 biologi iaitu bab 6 variasi dan subtopiknya adalah 6.1 iaitu memahami variasi dalam organisma. Okay, sebelum kita uh, masuk ke dalam bab ini, marilah kita fahami dahulu apakah perkataan variasi, apakah uh, makna variasi. Okay, kalau kita lihat di sini, apakah variasi? Okay, variasi sebenarnya adalah perbezaan ciri pada individu dalam kalangan spesies yang sama. Jadi kalau kita nak membandingkan variasi, kita akan mestilah membandingkan variasi di dalam di kalangan individu dalam spesies yang sama sahaja. Kita tak boleh bandingkan uh, variasi. Kita tak boleh bandingkan individu daripada spesies yang berlainan. Uh, sebagai contoh, kalau kita nak melihat variasi dalam kucing hanya boleh melihat variasi dalam kucing sahaja. Tak boleh membandingkan variasi dalam kucing dan dalam anjing. Okey, sebab so itu adalah spesies yang berbeza. So, ingat variasi adalah perbezaan ciri pada individu dalam kalangan spesies yang sama. Sebagai contoh, kalau kita lihat di sini, variasi boleh dikaji di antara individu dalam spesies lembu. Okey. Di sini kita nak lihat variasi di antara individu dalam spesies rama-rama. Okey lihat variasi yang terhasil banyak jenis eh? okey Seterusnya, okay, kita akan membincangkan tentang kepentingan variasi. Okay, apakah itu kepentingan variasi? Okay, variasi membolehkan spesies organisma menyesuaikan diri kepada perubahan persekitaran. Okay, cikgu berikan satu contoh di sini. Ya. Okay. Uh, sekiranya semua ahli spesies dalam satu uh, kawasan itu adalah sama iaitu seiras dan berlaku. Uh, sekiranya berlaku Bencana persekitaran seperti perubahan uh, cuaca, okay, yang mendadak. Apakah yang akan berlaku adalah dengan perubahan cuaca itu, ini akan memusnahkan uh, semua ahli dalam spesies tersebut. Disebabkan mereka mempunyai penyesuaian yang sama untuk uh, hidup dalam. Uh, persekitarannya. Tetapi jika terdapat variasi spesies dengan ciri yang lain, spesies itu mungkin dapat menyesuaikan diri dan bermandirian dalam persekitaran yang telah berubah itu. Okay. Alright. Okey, uh, kepentingan variasi yang kedua adalah individu dengan ciri berbeza dapat mengadaptasi habitat baru yang lebih sesuai. Okey, uh, variasi juga membolehkan kita membezakan individu dalam spesies yang sama seperti yang kita lihat tadi, uh, gambar raja lembu tadi dan juga rama-rama. Okey, contohnya dan uh, variasi juga boleh memastikan kemandirian spesies itu daripada pemangsanya. Okay. Okey. Uh, that means daripada dari segi camouflage ataupun penyamaran, eh. okay? Itulah kepentingan variasi. Jadi ada empat kepentingan variasi di sini, okay? Uh, kita lihat contoh di sini contoh contoh yang kita akan lihat di sini adalah rama-rama Biston betularia yang wujud dalam dua variasi iaitu white bodied peppered moth and black bodied peppered moth okey jadi cerita ini adalah dari zaman revolusi perindustrian di England di mana sebelum revolusi perindustrian di England rama-rama uh, yang lebih banyak wujud adalah yang berwarna putih dan bila rama-rama ini hinggap di atas pokok yang ada liken dia dapat menyamarkan dirinya supaya tidak dapat dikesan oleh pemangsanya sebab teknik penyamarannya okay? sebab dia berwarna putih liken pun berwarna putih tetapi apa yang berlaku adalah selepas revolusi industri di mana banyak kilang telah dibina dan kilang itu menggunakan arang pembakaran arang sebagai bahan api. Banyak lebih banyak asap dan jelaga telah dibebaskan dan berlaku pencemaran di mana pokok-pokok yang sebelum ini berwarna putih sekarang ni telah menjadi berwarna hitam. Jadi pada masa yang sama telah berlaku satu mutasi pada alil yang, me, uh, yang mengawal uh, warna kepak dan, dan hasil daripada mutasi itu wujudlah uh, bistun betularia* yang mempunyai kepak yang berbadan hitam, kepak hitam. Ini ya, okey jadi selepas revolusi perindustrian uh, di England apa yang berlaku adalah jika dua rama-rama ini hinggap di atas pokok yang sekarang ini telah tercemar dengan asap dan jelaga apa yang berlaku adalah yang warna hitam ini tidak akan um, uh, yang warna hitam inilah yang akan um, tidak dapat dikesan oleh pembangsa tetapi yang warna putih ini dengan senang dapat dikesan oleh pemangsanya disebabkan oleh itu jumlah piston vitelaria yang berkepak putih ini menurun sebab boleh dimakan oleh pemangsanya dan jumlah biston vitelaria yang warna hitam ini meningkat Okay, kalau kita lihat di sini okay dalam gambar yang seterusnya ini menunjukkan lichen pada pokok uh, di, di sana dan kalau kita lihat di sini terdapat dua rama-rama uh, yang uh, memang telah hinggap di sini. Okey, melalui teknik penyamaran, uh, kita pun tidak dapat pastikan di manakah kedudukan rama-rama uh, piston bistern Yang hitam ni kita nampak, tapi yang putih tu kita tak nampak. Cuba anak-anak uh, yang berada di luar sana, cuba anda lihat. Okey, di manakah piston vitelaria yang berwarna putih adakah ia berada di sini Okay, kalau kita lihat gambar yang di sebelah ni ini adalah gambar pokok uh, yang mempunyai uh, pencemaran iaitu asap dan jelaga dan kalau dua rama-rama ini hinggap di atas pokok ini kalau kita lihat di sini ini adalah yang berwarna hitam dan ini adalah yang berwarna putih sangat jelas untuk kita lihat yang manakah kelihatan jadi kalau kita lihat di sini of course yang berwarna putih ini akan uh, dilihat oleh pemangsa dan akan di makan dan yang warna hitam ini melalui teknik penyamaran dia akan terselamat. Okey, balik kepada batang pokok yang pertama ini. Okey, di manakah sebenarnya bistin bitelaria yang berkepak putih? Bolehkah anda uh, lihat di mana dia berada? Okey, kalau tidak, jom kita lihat bersama-sama. Okey, di sini. This is where the bistet bitelaria white uh, body peppered moth is berada di sini, okey. Ini adalah tempat dia iaitu di sini. Okey, dengan teknik penyamaran kita dengan mata uh, kasar pun tidak dapat nampak dengan jelas di mana kedudukannya okey itu so, itu adalah contoh uh, bagaimana teknik penyamaran boleh uh, menyelamatkan okay. uh, satu individu alright kita pergi ke Okay, di sini kita lihat contoh variasi manusia yang akan dikaji yang boleh dikaji okey satu adalah jenis rambut okey ada dua jenis rambut yang wujud iaitu rambut lurus dan juga rambut keriting Alright, iaitu straight hair dan curly hair dan seterusnya kita boleh mengkaji jenis cap ibu jari. Okey, seperti yang kita tahu dalam dunia ini individu mempunyai empat jenis cap ibu jari yang berlainan iaitu gelung, komposit, usar dan lengkok. Okey, ini adalah empat jenis yang terdapat pada individu. Okey, seterusnya Okey, contoh variasi yang seterusnya yang boleh dikaji adalah bentuk coping telinga. Kita okay, dapat dua jenis bentuk coping telinga iaitu coping telinga bebas dan coping telinga yang melekap. Okey, kalau kita lihat di sini ini adalah coping telinga yang bebas di mana ada tempat coping yang kat bawah sini untuk meletak subang dan sebagainya. Dan di sini adalah bentuk coping telinga yang melekap. Okey, attached and free. Alright. Okey. Seterusnya kita lihat kebolehan menggulung lidah. Terdapat dua jenis kebolehan. Either kamu boleh menggulung lidah begini ataupun tidak boleh menggulung lidah. Itu sahajalah kedua-dua variasi yang wujud eh. Okey. Jadi ada empat jenis variasi manusia yang boleh dikaji ya. Eh. Okey. Okay, terdapat dua jenis variasi pada manusia yang akan kita kaji iaitu variasi selanjar dan variasi tidak selanjar. Okey, jadi sekarang ni kita akan lihat apakah perbezaan antara variasi selanjar dan variasi tidak selanjar. Okey, perbezaan yang pertama adalah untuk variasi selanjar, ini tidak menunjukkan perubahan yang ketara antara individu bagi sesuatu spesies dan untuk variasi tidak selanjar pula, ia adalah perbezaan yang jelas dan ketara bagi sesuatu ciri. Okay. Perbezaan kedua, variasi selanjar. Terdapat ciri-ciri perantaraan antara individu dan untuk variasi tidak selanjar, tidak terdapat Uh, tidak menunjukkan ciri-ciri perantaraan antara individu. Okay, cikgu berikan satu contoh. Eh. Okey, contoh untuk oresis lanjak adalah seperti berat. Uh, katakan uh, jisim uh, badan manusia. Okey, kalau kita lihat dalam satu kelas, mesti ada murid yang uh, mempunyai berat badan 40 kilogram. Mesti ada pelajar yang mempunyai berat yang melampau, katakan 60 kilogram. Dan juga akan ada pelajar dalam uh, julat di antara 40 dengan 60. Ini mesti ada seseorang yang 55 kg ataupun yang um, 60 kg ataupun mungkin wujud ya seseorang individu yang mempunyai berat 44.5 kg maknanya dia tidak tetap. That means ada ciri-ciri perantaraan antara bahan yang kita kaji untuk individu itu. Tetapi untuk warisi tak selanjar, dia mempunyai perbezaan yang jelas dan ketara. Sebagai contoh cikgu berikan adalah kumpulan darah. Okey, Kumpulan darah kita ada empat jenis kumpulan darah iaitu kumpulan darah A, B, AB dengan kumpulan darah O. Jadi individu itu hanya masuk dalam satu kumpulan sahaja iaitu mungkin dia hanya masuk dalam kumpulan darah A sahaja. Okay. Ataupun kumpulan darah B sahaja. Dia tidak boleh berada di tengah-tengah antara kumpulan darah A dan kumpulan darah B. Itu tidak berlaku untuk variasi tidak selajar. Okay? Contoh lain adalah uh, kebolehan menggulung lidah. Either kamu boleh menggulung lidah ataupun tidak boleh. Kita tak boleh katakan kita boleh menggulung uh, lidah separuh jalan. Tak boleh. That means dia adalah perbezaan yang kita boleh ataupun tidak boleh. Itu sahaja. Okay? Contoh untuk variasi selanjar adalah kalau kita lihat di sini ketinggian, berat badan, warna kulit dan kepintaran ataupun IQ. Dan untuk variasi tidak selanja pula, contohnya adalah kumpulan darah manusia, jenis uh, cap ibu jari seperti yang kita dah lihat tadi, jenis coping telinga dan juga jenis rambut. Okey, seterusnya kita lihat perbezaannya uh, antara variasi selanja dengan variasi tidak selanja adalah Okey, taburannya untuk variasi selanjar adalah normal dan grafnya adalah berbentuk loceng. That means kalau kita nak memplotkan graf untuk data yang dikutip untuk variasi selanjar, taburannya mestilah selalunya normal dan grafnya adalah berbentuk loceng. Okey, apakah makna graf yang berbentuk loceng? Okey, kita lihat di sini sekejap lagi. Okey, untuk variasi selanjar ok uh, yang dimaksudkan dengan graf yang berbentuk locing adalah graf taburan normal begini yang berbentuk locing di mana katakan ini adalah uh, jumlah pelajar katakan ini adalah jumlah pelajar uh, ini adalah uh, berat badan so kalau berat badan di antara 40 katakan berat berat badan yang ringan di sini bilangan murid yang mempunyai berat badan ini kurang kalau berat badan yang lebih di sini bilangan murid murid yang mempunyai berat badan yang lebih pun kurang tetapi ramai pelajar yang mempunyai julat berat badan yang di tengah-tengah. Itulah namanya taburan normal iaitu graf berbentuk loceng. Untuk variasi tidak selaja pula, taburan adalah diskrit iaitu masuk dalam kumpulan-kumpulan yang tertentu seperti contoh graf yang ditunjukkan di sini. Okay. So Seterusnya perbezaan seterusnya antara variasi selanja dengan variasi tidak selanja adalah k okay. untuk variasi selanja ia adalah satu ciri kuantitatif iaitu yang boleh diukur kuantitatif maknanya kuantiti kita boleh lihat kuantitinya iaitu kita boleh ukur ketinggian ataupun uh, berapa jisim individu itu okey dalam bentuk kilogram kita boleh ukur tapi variasi tidak selanja adalah ciri kualitatif iaitu trait bagi ciri adalah sama ada hadir ataupun tidak hadir itu sahaja okey untuk variasi selanja, ciri uh, cirinya adalah dikawal oleh sebilangan gen dan untuk variasi tidak selanja dikawal oleh hanya satu gen sahaja untuk variasi selanja ia dipengaruhi oleh faktor genetik dan juga faktor persekitaran dan variasi ia tidak selanja hanya dipengaruhi oleh faktor genetik sahaja okey sebagai contoh kalau kita mempunyai kumpulan darah A di uh, Malaysia dan kita bercuti katakan ke Australia di Australia pun kita masih mempunyai kumpulan darah A kumpulan darah A ini tidak berubah okay, walaupun persekitaran kita berubah. Itulah contoh uh, untuk menunjukkan uh, pengaruh faktor genetik sahaja untuk variasi tidak selanjang. Okey, uh, dengan video ini, cikgu harap uh, anak-anak yang berada di luar sana faham subtopik variasi dan jangan lupa untuk subscribe, tekan loceng untuk notifikasi video saya yang seterusnya. Okay, that's all. Signing out. Bye.